Assalamualaikum, my name is Nadine. Welcome to my YouTube channel. So today kita akan review satu case first player Pro P7 iaitu casing e-atx. Jom kita review. Dekat front panel casing ni ada logo first player dan dia menggunakan bahan plastik untuk menutup depan ni, dan dekat atas ada dua bar RGB yang kita boleh set dia punya efek. Okay, dekat front panel I/O ni kita ada dua USB 3.0, dua USB 2.0, audio jack dan microphone, light indicator, RGB effect, button, reset button dan juga power button. Bahagian atas disediakan magnetic filter. Okey, kita boleh cabut dan kita boleh pasang. Dekat atas ni kita boleh pasang fan sehingga 3 biji fan. Dan di sebelah ni ada saya sediakan spek-spek untuk komputer ni lah. Dia boleh muat casing ni dari e-atx, atx, micro atx, itx, semua boleh masuk. Okay, full size. Dan storage capacity adalah 2 3.5 HDD ataupun 5 SSD boleh dimuatkan dalam casing ni. Untuk AIO pula, dekat atas boleh pasang 360 AIO ataupun kita boleh pasang dekat depan 360 AIO, antara dua lah. And then casing ini support sehingga 9 biji kipas. Untuk graphic card maksimum sehingga 360mm. Okay, dekat bawah ada shroud untuk power supply lah. Okay, ini adalah casing e-atx yang budget bawah 200 yang menyediakan rubber grommet. Iaitu rubber grommet ni untuk kita bypass kabel dan sembunyikan kabel tu di bahagian belakang. So bahagian depan nampak lebih kemas. Casing ini menyediakan sehingga 6 rubber grommet. Pada bahagian belakang, casing ini menyediakan beberapa tempat untuk kita ikat kabel tie untuk buat kabel management. Ini adalah config SSD dekat belakang, dan seterusnya ini adalah config SSD dekat depan. Jadi dia lebih clean, kita dapat buat kabel management lebih kemas di bahagian belakang. Casing ini menyediakan tempat glass jenis smoke, jadi kita perlukan cahaya dari dalam casing untuk kita nampak di bahagian luar. Casing ini boleh digunakan sebagai airflow yang baik sebab bahagian depan dia ada corong udara untuk masuk, agak lebar juga, dan juga mempunyai filter di bahagian sisi. Kesimpulannya, ini adalah e-atx case budget yang anda boleh beli di bawah harga RM200. Susah nak cari casing yang ada rubber grommet untuk harga yang sebegini. Material yang digunakan cukup kukuh. Berbagai configuration yang kita boleh lakukan dekat casing ni sebab dia cukup besar. Untuk airflow pula, casing ini amat baik tapi tidaklah setanding dengan casing yang menggunakan front mesh cover. Baiklah, itu saja video untuk kali ini. Jika anda belum subscribe, sila subscribe channel ini dan klik pada butang notification untuk dapatkan video-video yang terbaru daripada saya. Assalamualaikum.